Assalamualaikum guys. Pagi-pagi buta ni aku dah keluar nak bawa korang mendaki gunung dan melihat keindahan di atas sana. Okey, perjalanan aku dari kaki gunung ini mengambil masa sekitar 1 jam lebih ke 2 jam untuk sampai ke puncak. Sebelum kita mulakan perjalanan kita ini, lebih baik kita minum dan pergi tandas siap-siap. Dekat atas sana tak ada tandas tau. Okey, jom kita mulakan. Perjalanan kita ini tak adalah melalui jalan yang ekstrim sebab dah ada trek dekat atas ni. Cuma kenalah berhati-hati sebab banyak jalan yang licin dan berbatu. Kita juga kena lalui jalan-jalan di bawah pokok-pokok. Okey, kita layan dulu perjalanan aku ini. Macam dah nak sampai. Wow, kat sini pun ada orang datang untuk berkemah. Sejuk bro. Tengok tu, asap dari belerang. Memang kuat bau belerang kat atas gunung ni. Okey, kita layan dulu pemandangan dekat sini. Alhamdulillah, dah sampai ke atas gunung ni. Jom kita tengok pemandangan di atas gunung yang cantik ini.
boleh panjat, tapi apa dia orang kata turis sebenarnya tak boleh lah, bahaya sebab dia kawasan-kawasan batu kan. Orang ni yang jalan orang tak ada ni lah tu, dia relax. So kalau ada siapa-siapa yang nak datang ke sini, boleh ceria je orang. Lagi apa? Explore Sumatera Adventure atau Kilaksamana Tour and Travel. Datang sini memang sejuk lah. Sejuk betul, banyak lagi tempat yang boleh explore kat sini. Ini adalah bekas kawah gunung. Sekarang orang hanya turun kat sini untuk susun batu dan tulis nama di sana. Okey, aku pun nak try jugalah. Okey, bila matahari dah nak naik tinggi ni, eloklah kita turun. Nanti panas pula duduk kat atas ni. Ada banyak juga sinarai nama-nama orang yang pernah terkorban dekat sini. Okey, sampai di sini video kita kali ini. Harap korang enjoy dan kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih. Bye bye.